makan coklat ni. Itu slime. Okey, ini coklat kan? Slime. Ini coklat. Slime. Yang ni coklat. Apa ni? Slime. Okey, mari kita saksikan cara-cara untuk main. Cara slime. Ini adalah slime yang kita baru buat tadi. Warnanya agak coklat sebab campur. Okey. Wow. Jadi, so jom makan. Tengok, melekit juga. Tapi dah hilang. So, saya campurkan warna. Tetapi saya nak warna merah tapi dah jadi warna coklat. So, tak apa. Kita buat sendiri. Kita dua-dua buat sendiri dengan Kita guna dynamo, gam, sedikit minyak, rambut dan air. itu sahaja. Dan gaul-gaul dah siap. Okey. Okey, saya letak dalam cawan ni. Tengok macam kek coklat. Okey. Bye. Bye semua. Dan jangan lupa subscribe. Yeay.